Sampai masjid nak solat subuh, Tok Bilal ni azan. Boleh tak kita solat sunat subuh lepas mayang subuh? Ha, bagus soalan. Dia nak mayang sunat subuh. Nabi kata solat ra'atani minal fajri khairu minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat solat sunat subuh, Allah bayar mahal dari dunia dan isinya. Faham? Dia sampai atas masjid, atas surat. Tok Bilal pun Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ha, nampak? Dia pergi komat. Faham? Ha, bila komat dah, tak dah dah nak semayang sunat. Semayang fardu lah pula, faham? Ha, jadi, selepas semayang fardu subuh, boleh kita semayang sunat subuh. Faham lagi? Ha, yang tak boleh ialah, masa nak semayang sunat itu, ada kita tak mau semayang. Berapa nak semayang sunat subuh? Nak semayang lepas subuh. Tak boleh. Faham? Ha, tapi yang ni teruzur. Dia nak semayang sunat subuh. Naik je kau komat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Dah dah lah semayang sunat subuh. Dia semayang subuh dahulu. Lepas semayang subuh, dia semayang. Hukumnya harus. Padahal Nabi kata dah. La salata ba'da subhi. Tidak ada salat selepas subuh. Ha, gua ni pulak. Mu nak pergi ikut ni. Ha. Jawabnya yang Nabi kata tidak ada solat selepas subuh ini ialah kalau solat-solat yang selepas subuh tak ada dah. Dah ni, hak ni bukan hak selepas subuh. Hak tadi sebelum subuh. Dah apa hak lepas subuh? Dah tak tidur dah qomat dia. Faham? Ada pun hak lepas subuh ada dah? Tak ada dah. Dah ni hak belum subuh. Boleh lagi. Dalilnya boleh buat lagu tu. Nabi tertinggal semayang sunat zuhur. Nabi buat lepas semayang fardu asar. Jelas lagi. Faham? Semayang sunat zuhur. Nabi tak dang. Nah, ada satu hal mustahak. Faham? Nabi buat semayang sunat zuhur. Lepas semayang fardu asar. Padahal dalam hadis Nabi sendiri kata. La salata ba'dal asri. Tidak ada salat lepas asar. Dah tu Nabi sendiri buat. Hak tu bukan lepas asar. Hak lepas zuhur. Tak dang buat tadi. Yang kata lepas asar. Harus. Faham lagi? Kau tak faham? Nampak bengong habis muka ni. Faham? Tunjuk kau muka faham sikit. Yang jadi bingung gitu apa? Ha? Ha? Kata boleh. Sebaiknya kata, aku semayang sunat subuh. Kata. Nah, kerana keluar pada khilaf. Haa.